kita nak share juga dengan korang ni, Malaysia versus COVID-19, hashtag kita jaga kita. Guys, pelbagai cabaran pengorbanan dan perjuangan rakyat Malaysia menentang COVID-19 kita boleh saksikan di dokufilm terbaru Malaysia versus COVID-19, hashtag kita jaga kita, yang akan disiarkan 12 September Sabtu 6 petang di Astro Ria AEC Vinmin HD Hello dan Astro Awani. Jom kita saksikan trailer ini, hashtag kita jaga kita. Yes, sir. COVID-19 can be characterized as a pandemic. Setiap hari sudah menjadi habit. Hari ini berapa kes? Hari ini berapa kematian? Apa cerita di sebalik nombor berkenaan? Demam dia on off datang. Sesak nafas. Doktor pun masa tu belum pasti lagi simptom COVID ni bagaimana. Tuan-tuan, ada seorang doktor yang datang dan berkata, "Anda test positif." The frontliners, every day they use up 2,000 to 3,000 sets of PPE. That is just one hospital. I went to New Zealand alone. The borders were shut and he couldn't go back. He didn't have friends with him. He had no food. So I feel very helpless when I was there. The WhatsApp was going ting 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 every second. It was just beeping. Online classroom bukanlah option bagi cikgu yang mengajar di kawasan pedalaman. That frontliners were texting me saying that every day after work I cry. Such a wonderful boy. I do not know. I'm so teary-eyed. Bagaimana mereka yang selama ini kais pagi makan pagi, kais petang makan petang? Macam mana mereka nak hidup? Ada satu masa, satu hari, RM1 pun tak ada. Kiranya ini adalah sujud saya terakhir, ampunkanlah dosa-dosa saya, ambillah saya dengan cara baik. I was tired of feeling helpless. And then I said, guys, please let us do the job. Macam nak nangis. Yeah. Kena nangis. Tu memang confirm nangis. Kalau tak nangis, tak tahu nak cakap apa. Betul. Korang kena tengok hashtag kita jaga kita.